The Origami Dugong dekat Pusada Johor. Ha ni. Tapi dia buat daripada besi ke apa? Art punya lah. Activism kita panggil. So the Origami Dugong dia sebenarnya dibuat semasa ni Asia Pacific Climate Week Johor Bahru 2023. So sebenarnya Origami Dugong ni ialah tribute to an enigmatic giant, Johor Seagrass Meadow, provide vital habitat for dugongs and another with concerned conservation effort from state government and other organisation. Preservation of this gentle marine mammal is crucial. Ni antara haiwan dekat Sungai Johor sebenarnya. Ni tengok besar mulut dia macam belalai gajah. Ni Origami Dugong dia. Untuk membawa kesedaran lah tentang preservation environment supaya dugong ni boleh hidup dan membiak dengan jayanya.